Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera anak-anak. Okey baiklah hari ini kita dah memasuki bab yang ketujuh uh, di bawah tajuk sukatan serakan data terkumpul. Untuk permulaan ini kita masuk kepada subtopik 7.1 iaitu serakan. Okey untuk hari ini cikgu ingin mengajar anak-anak pelajar bagaimana untuk membina histogram dan poligon kekerapan apabila diberi suatu set data terkumpul. Jadi cikgu harap Uh, pada akhir uh, pembelajaran kita pada hari ini kamu dapat melukis histogram dan poligon kekerapan daripada jadual kekerapan yang dibina. Okey. Bagaimanakah untuk kita membina histogram dan poligon kekerapan? Okey. Uh, kamu semasa di tingkatan 4 telah mempelajari bagaimana cara untuk mentafsir serakan daripada data tak terkumpul menggunakan plot batang dan daun dan plot titik okey pada hari ini mulai hari ini pada suatu set data terkumpul kita boleh melihat serakan dengan membina histogram dan poligon kekerapan bagi data yang diberi okey sebelum membina histogram dan poligon kekerapan kamu perlu mengetahui apakah yang dimaksudkan dengan selang kelas had bawah had atas titik tengah sempadan bawah sempadan atas dan apa juga apa itu kekerapan longgokan yang semua ini kamu boleh perolehi daripada jadual kekerapan okey kita lihat dulu bagaimanakah cara untuk kita membina histogram. Okey, langkah-langkah yang diperlukan untuk kita membina histogram. Okey, apakah itu histogram? Ha, sebelum itu kamu perlu tahu, sebelum kamu melukis histogram, kamu perlu tahu apakah yang dimaksudkan dengan histogram? histogram ialah satu perwakilan grafik yang telah dikumpulkan dalam julat dengan menggunakan graf palang bersebelahan. Okey, tinggi palang, tinggi palang dalam histogram mewakili kekerapan sesuatu kelas. Okey, langkah-langkah atau step-step untuk pembinaan histogram adalah pertama mencari Sempadan bawah dan sempadan atas setiap selang kelas Yang kedua Pilih skala yang sesuai pada paksi mencancang Wakilkan kekerapan pada paksi mencancang Sempadan dan sempadan kelas pada paksi mengufuk Bila sebut paksi mencancang Dia adalah paksi yang tegak Ini mencancang Mencancang selalunya kita tafsikan sebagai Y dan mengufu adalah yang x. Ha, tapi kita tak tulis xy. Kita tulis di sini sempadan. Okey, sempadan bawah dan sini adalah kekerapan. Okey, sempadanlah sini. Okey, sempadan ataupun kita selalu gunakan titik tengah pun boleh. Okey. Lepas tu yang ketiga lukis palang yang mewakili setiap selang kelas dengan lebarnya sama dengan saiz selang kelas dan tingginya berkadaran dengan kekerapan. Maksudnya bila kita melukis nanti kelebarannya mesti sah, samalah, tak boleh satu kecil satu besar, tak boleh mesti seragam. Okey. Untuk poligon kekerapan pula, poligon kekerapan ialah suatu graf yang memaparkan data ter kumpul menggunakan garis lurus dengan cara menyambungkan titik tengah setiap kelas pada hujung atas setiap palang dalam histogram. Langkah-langkah membina poligon kekerapan adalah pertama, menandakan titik tengah pada atas palang, kedua, menandakan titik tengah sebelum kelas pertama dan selepas kelas terakhir dengan kekerapan sifar dan yang ketiga lukis garis lurus yang menyambungkan titik-titik tengah yang bersebelah. Okey, kita lihat perbincangan yang pertama. Okey. Jadual kekerapan di bawah menunjukkan bilangan kelajuan kereta dalam kilometer per jam yang direkod oleh kamera perangkap laju di sebatang lebuh raya. Wakilkan data tersebut dengan histogram dan poligon kekerapan. Dia minta kamu lukis dua-dua menggunakan skala 2 cm kepada 10 km pada paksi mengufuk dan 2 cm kepada 10 buah kereta pada paksi cacang Okay, bila kita buat soalan ni, kita kena buat dulu sebelum kita membina histogram. Langkah pertama adalah kamu membina jadual kekerapan. Setelah selesai jadual kekerapan barulah kamu bina histogram atau poligon kekerapan. Di dalam jadual kekerapan perlu ada maklumat-maklumat yang tertentu yang perlu kamu tahu. Okey, kita lihat bagaimana cara untuk kita membina jadual kekerapan. Okey. Jadual kekerapan boleh dibina seperti berikut Selalunya dalam peperiksaan Jadual kekerapan ini telah diberikan Dan meminta kamu hanya mengisi ruang-ruang kosong Yang dikendaki uh, untuk melengkapkan uh, graf lah Okay So dari sini kita mula daripada awal Okay Sebelum ini kamu dah mempelajari Apa itu saiz selang gelas Kan kamu dah mempelajari apa itu had atas Apa itu had bawah Apa itu sempadan atas Apa itu sempadan bawah Kan? Dan kamu juga dah belajar apa itu selang kelas Saiz selang kelas juga kamu dah belajar Okey, nanti cikgu terangkan balik Okey, selang kelas Kalau dalam kes ini selang kelas kita adalah Lah laju. So, kita salin balik kita punya selang kelas. 80 hingga 89, 90 hingga 99, 100 hingga 109, 110 hingga 119, 120 hingga 129. Okey, kekerapan di sini dia bagi dah. Bilangan kereta 5, 10, 20, 30, 25 dan 10. Kalau dia tak bagi, kamu kena kirilah daripada data yang saya harapkan yang diberikan. Okey, titik tengah. Bagaimana untuk kita mencari titik tengah? Titik tengah adalah had bawah tambah had atas bahagi 2 mana itu had atas mana itu had bawah okey yang ini kita panggil had bawah okey dan yang ini kita panggil had atas okey kita nampak eh okey ini had bawah yang ini adalah had atas Okey, ha yang itu. So bila kita ambil, maksudnya setiap tu kita ambillah 70 tambah 79 bahagi 2. Jadi kalau kita tekan kalkulator 70 tambah 79 bahagi 2 kamu akan dapat 74.5. Kamu boleh kira satu persatu a uh, titik tengah itu a uh, sehingga habis. Ada satu lagi cara untuk kamu menulis titik tengah itu dengan mudah adalah kamu mengetahui saiz selang kelas. Saiz selang kelas adalah dengan kamu mengira contoh 70 hingga 79. Ada berapakah nilainya? Ni? So kira 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79 ada 10. Maka saiz selang gelasnya adalah 10. Jadi setiap ini kamu boleh tambah 10 tambah 10. So dia akan jadi 84.5, dan 124.5 dengan cara kamu menambah empat 10 lima. Seratus empat 10 lima. Seratus empat belas 10 lima. Dan seratus dua puluh empat 10 lima. Dengan cara kamu menambah sepuluh sepuluh. 10 10 di mana 10 itu tak ada adalah saiz selang kelas. Okey, ah ha, tu cara yang mudahlah. Okey, sempadan bawah adalah kita ambil nilai yang pertama ni. Okey, nilai yang pertama ni kita tolak dengan 0.5. Ni nilai yang ini kita tolak 0.5 dan nilai yang atas sempadan atas kita tambah 0.5. Itu cara yang mudah. Kalau ikut rumus dia adalah had bawah sebelum eh sorry, had atas sebelum tambah had bawah bahagi 2. Maksudnya kalau 70 ni kamu kena tahu dia adalah datang daripada 60 hingga 69 kan. Maksudnya 69 Tambah tujuh puluh bahagi dua. Maka kamu akan dapat enam puluh sembilan perpuluhan lima. Ataupun kamu tolak je 0.5 daripada had bawah. Ha, itu lebih mudah. Sepadan atas sama. Maksudnya tujuh puluh sembilan ni kamu tambah dengan lapan puluh had sebelum dia. Ngehad selepas dia kamu bahagi dua. Ataupun nak senang kamu tambah je 0.5, Kamu akan dapat tujuh puluh sembilan perpuluhan lima. Ha, tu. Okey, ada guna rumus, ada guna cara yang mudah, tak ada masalah. Okey. So, a uh, seterusnya 79.5 89.5 89.5 99.5. Sempadan atas untuk yang ini dia akan jadi sempadan bawah untuk selepas dia.

So, kalau dalam peperiksaan, kalau dia bagi ni, setiap ni ada markah lah, okey. Okey, daripada situ, di sini cikgu dah lukiskan, okey, lukiskan untuk kamu. Daripada maklumat, kamu dah dapat dah jawapan, okey. Itu tadi penyelesaiannya untuk kamu mencari macam mana nak cari selang kelas, kekerapan, titik tengah, sempadan atas dan sempadan bawah. Okey. So dari situ bila dah selesai jadual tu kita lukislah graf. Okey, bagi graf histogram kita ambil nilai apa? Ha, tengok betul-betul. Okey, untuk paksi X kita ambil nilai kekerapan di sini. Ah ha, labelkan kekerapan. Okey. Untuk paksi Y, untuk paksi X, kalau kita tengok, dia ambil nilai sempadan bawah. Ha, kena label macam tu dalam peperiksaan. Perlu label begitu dalam peperiksaan. Okay. So, dari situ. Dari situ. Dari situ. Kita lukislah. Okay. 69. Bermula dengan 69. Okay hingga 79. 69 sebab 2 cm kepada uh, 2 cm kepada kalau ikut soalan 2 cm kepada 10 nampak? 2 cm kepada 10 unit pada paksi mengufuk. Ha, uh, maksudnya 2 10 unit. Kalau kita lihat di sini nampak kalau kita lihat di sini di sini memang 10 unit 69.5 79.5 beza antara dua senggat ini dah otomatik 10 unit so nak mudah kita hanya tahu bahawa kalau histogram poligon kekerapan kita menggunakan sempadan bawah atau titik tengah terus dia ambil nilai itu memang dia dah tetap seperti soalan apa yang kamu perlu tahu hanya paksi mencancang 2 cm kepada berapa unit Okay. So, bila kita lukis, senggat tu pastikan uh, lebih begitu. Supaya uh, cikgu pemeriksa nampak benda tu lebih senggat tu. Uh, jangan Jangan tak buat senggat. Bila sebut tak ada senggat ni, habis salah. Okay. So, dari situ, kita plot lah. Kalau kita lihat, nampak tak? Graf kita 2 cm. Setiap graf kita ni ada garisan tebal. Uh, itu menunjukkan 2 cm. Jadi kamu cikgu cadangkan bila kamu nak mula mulakan kamu punya paksi ni dekat garisan yang tebal. Ha, supaya mudah kamu tak perlu kira sebab setiap daripada ini mesti 10 petak ni. Kalau kurang salah graf kamu. Okey. So dari situ kita plotkan. Plotkanlah. Okey ah ha. kita lihat kita ambil sempadan bawah dengan kekerapan. Jadi 69.5 hingga 79.5. Kita start dengan 69.5 kan kat situ. Dia habis dengan sempadan atas yang uh, jadi sempadan bawah untuk yang kedua. 5. Jadi kita plot 5. Okay. Lepas tu 10. Dia mesti bersambung. Dia tak boleh terpisah-terpisah. <coughs> Lepas tu 20. Ha. 30. 30. 25 dan akhir sekali 10. Ha, tu. Okay, itu cara melukis yang betul. Ada satu cara lagi, kita juga boleh menggunakan titik tengah. Bila kita guna titik tengah, ha, cikgu lukis macam tu. Okay. 10, 20, 30, 40. Sini kekerapan, sini titik tengah juga boleh okay titik tengah sama juga kita mula di garisan yang tebal tu kita mula di garisan tebal di situ okay so 10 10 10 10 10 10 ah ha, begitu so ini adalah titik tengah so kita ambil titik tengah titik tengah ni kan so kita tulis 74.5 Lapan puluh empat perpuluhan lima. Sembilan puluh empat lima. Seratus empat lima. Satu satu empat lima. Satu dua empat lima. Kita plot. So lima. Ha, anggapkan ini kertas graf kamu. Okey. Sepuluh. Okey. Hmm. Tiga puluh. Kan. Lepas tu dua puluh lima dan 10 di situ. So bila kita sambung, tadi ni 10 kan. Beza dia 10. So kita ambil 5 petak, kita kita a um, macam tu. Ini tetap di tengah-tengah sebab dia titik tengah. Okey. So ambil lagi sambung. Di sini ni ni antara ni jarak ni adalah 5 petak halus. 5 petak halus. Ha nilah 5 petak ni. Ha 5 petak yang tu. Okey, so kita sambung sajalah. Ha, sama je. Cikgu punya ni tak ada graf. Tak cantik lah. Ha, begitu. Mesti sama be besar. Boleh juga menggunakan titik tengah. Daripada situ, kita juga boleh lukis histogram. Okay, so histogram. Bagaimana cara lukis histogram? Kita membina yang sama. Cuma, kalau menggunakan sempadan bawah, kamu kena lukis dulu Uh, histogram dan baru kamu plot untuk poligon kekerapan. Ah uh, kamu ambil tengah-tengah kamu punya histogram tu kamu sambung sah sahaja. Berbanding kalau kamu dah guna titik tengah macam ni tadi, kamu cuma pangkah-pangkah, maksudnya kita buang kita punya titik ni, kita punya ni. Ah uh, tu kita buang. Okey, kita nampak titik je kan. Okey. Kita kena cari satu titik selepas lagi. So, satu, satu, empat, lima. Satu, dua, empat, lima. Adalah sepuluh. Okey, kan? Kamu kena cari satu lagi kat sini. Okey, kamu kena panjangkanlah garisan ni. Satu, tiga, empat, lima. Kenapa? Sebab kita nak tutup graf kita tadi nanti. Okey, so dari sini, titik tu, kamu plot macam biasa. Okey. So 74.5 5, 5. 84.5 10 Lepas tu 20 Lepas tu 30 25 Dan 10 Di situ Kalau kita sambung graf kita ni Dia tak tertutup Kan begitu Syarat poligon kekerapan mesti tertutup So kita buat apa? Kita ambil, kita sambung ke kosong Yang ini kita cari satu titik tengah selepas Maksudnya satu, tiga, empat, lima Kita lukis kat situ, kita sambung ke kosong Itu cara yang betul untuk melukis poligon ke keberapan Okay, so cikgu harap kamu faham Okey, cikgu harap kamu faham bagaimana cara hmm. untuk melukis uh, histogram dan poligon kekerapan. Uh, cikgu harap kamu buat soalan pada perbincangan yang kedua ini. Okey. Dan uh, latihan di buku teks dan modul impak Okey. Itu sahaja untuk penerangan cikgu pada hari ini. Uh, kamu boleh teruskanlah dengan membuat latihan uh, uji diri di buku teks uji diri 7.1A muka surat 202 hingga 203 dan modul 4 muka surat 162 hingga 163 untuk mengukuhkan pemahaman kamu lagi. Jadi cikgu rasa itu sahaja untuk hari ini. Ah sekian terima kasih.